Suasana petang dekat kawasan kampung saya. Angin bertiup. Kampung ni tak ramai orang. Kampung saya ni kira-kira penduduk dalam 100 orang. Pun tak sampai dalam 100 orang lah. 120 orang mungkin 100 orang. Macam tu je. Rumah pun jarang-jarang. Kawasan dia ada hutan belakang. Kalau tengok tu hutan tu tak nampak. Tu hutan kat sana. Kat sana. Lagi ni nampak hutan tu kat sana tu. Tak nampak sebab ada sawit. Ni antara kawasan hutan ni. Ada di Pahang yang masih ada lah. Ni Pahang ni banyak diteroka dekat kawasan hutan ni. Itulah. Itu je lah. Bye-bye.